Mata budak-budak semua melekat. Faktor pencemaran udara. Yang pertama, aktiviti pembangunan dan perindustrian. Yang kedua, asap kenderaan. Yang ketiga, pembakaran terbuka. Antara kesan-kesan pencemaran udara yang pertama ialah kesan terhadap manusia, sistem pernafasan. Yang kedua, kesan kepada haiwan, haiwan akan mati. Yang ketiga, penipisan ozon akan menyebabkan pemanasan global. Dan yang keempat, hujan es. Cara mengatasi pencemaran udara adalah yang pertama, penanaman semula. Yang kedua, penggunaan petrol tanpa plumber. Yang ketiga, kempen. Yang keempat, tindakan undang-undang. Jadi, marilah kita sayangi alam sekitar.